Hello, pengarang. Sensak sote yang di blok sana, di mana ada dol. Jilat siang lah meyang. Orang tu cakap nak ni gimana? Yang ai ibarat kaya kan? Yang ai ibarat kaya kan? Di mana office ni kamu nak luah? School ni? Internal mark nak aku sabit kat nak ni gimana? Kita doang ya mu. Di mana di yang ai pun ada siang. Ramah ramah matam tam kalu orang kan? Video aku buat ni yang ai pun. Hello. Tolong kita tanggung ya. Kita tanggung tu, nak ni. Saya kalau cuma nak tanya. Ramai orang nampak tengok pengiriman orang ramai tengok. Ayo, betul tak? Kau nak lihat sini? Tengok tengok dia. Nampak nak tengok dia. Betul tak? Oh, lain kanan nang ya, mega rakin. Kamu ni, jadi apa ni berapa? Ai, dọc tới đây để cái nốt. Mình chắc là tăng lên giờ rồi em nào. Ade, susu tak ade. Ada oh, tak ini yang ni ada, ada sah. Yang ni ada tanggul ramah, oh, tunggu sah cincin ah. Polis cek itu nak sokong, dah usah. Kenapa ya William nak aku nak pade, tanpa nak pade polis cek itu pun macam ni le. Di mana William nak aku nak pakai jasam? Di mana dia yang dah oh yang hijau, kadang hijau. Insya Allah nak apa lagi apa nak pade? Mereka kan, sekarang tak sama aku kaimu dengan orang ayah.
kasing nga nga yan, petrol ako pa. Araw-araw, kasi sa araw ko ulo ko din, gali yan. Hi, 라우데 얘는 이제 양성 시동 치네 이거 보라마 염래 돌아 치네 이거 보라마네 가리 행동이야 안녕
Yan again, yung barkats again. Hindi siya kasingsong nila, oh. Tanggong na. Wah, kapal dun sana. Gumanda mong masyuk lang sumbo sa inyo saya. Machu Bengran. Ini mbak. Oh, dia nolnya yang bunung asli ya. Bisa pika-pika pelan pada begitu. Ruin kan. Baca cuci ni. Padung. Macam mana orang biar? Tuh. Hanya. Tuh ni, ada tak? Tuh ni dia sampai. Oh. Tuh tuh ni. Oh, cani, cani mai tuh mah. Orang tahu minum, orang tahu mana. Nada espun pak, tiga pun yang barang paman. Oh, ya ban. Eh, bangkalan, bangkalan ni dia. Rumah ni ya, coba. Ah, asal eh, pasti lah. Wah, kira juga. Kalau rumah mana? Macam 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 mana? 여기서 두 시밖에 안 줘.
lang to. So guys, finally dilaw na sa crew. San Marino Playground. San Marino Playground. Arur, ini nang kuban looking at nga deh. So guys, ito nga daw yung supermarket to. Ito na supermarket. Sige ka taga. Bakit? Sige. Ay, ako itong isa. O, buta napta nang git. O, buta napta nang git. Oh ya. Sengaja tak le. Tuh traffic polis tu jangan langsung. Tuh ni senang ni dun bajuk. Ayo pak mau sini. First floor. Yo, ni aku ayah baluan ada belongan. Ni saya mau di, apa di bawah dia macam apa? Amit sama? Ini bawah dia katen. Oh, mau di? Ada mau di? Wah, mau di bawah katen. Yang mana?
kap cepelekan ini kau kau deh. Traffic police tu jangan langsung sekali dah deh. First time. Hai. Jangan apa dah ini kau alam lah kalau sekali mui lagi nak. Berpengrang. Office ni kamera lemah cocok. Bạn hiểu anh với cho con anh hai ai ơi nó bằng món đặc là đấy Sani siapa nak? Sani. Sulit tak nak sih? Sulit tak nak sih? Sani yang luar, kamu tu tu deh. Aku mesti apa boleh buat. Cuma cuma tak. Ia macam ni, kita kita pun deh. Oh, cakap ni salah ni ya. Cakap orang makan naik apa mana aje? Pasal orang makan sih. Nee. Ah, di mana pernah lagi kau nak melihat sedikit apa? Ia kena sedikit, ia kena kau deh, kau pang jam pang cik. Kau nak ikut aku tak? Kau cuci kau nak kau ni? Jadi kau nak? Ini segeno, siapa deh, siapa deh?
kan masak dulu nanti gitu kan. Satu karena kita ngambil. Satu boleh, satu boleh. Satu boleh. Ya, satu boleh. Satu boleh. Iya non pak. Iya dua kau yang dongeng pak. Blue. Dongeng yang kau tahu deh. Iya. Finally, nak guna sok ah, tom-tom eh. Tahu deh, jadi siang hari yang awal sini sok besok. Di mana deh, tak ni blog dia sen, ni semua besok kan cikun. Itulah, bye.